Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera kepada anak-anak belajar. Okey, bersama lagi dengan Cikgu Yusuf dalam uh, kelas PDPR kita untuk subjek sejarah tingkatan 1 KSSM. Okey alhamdulillah insyaallah uh, mana yang ada kita ajak-ajak lagi ya kawan-kawan kita okey mana yang belum masuk yang dah masuk tu kita ajak kawan-kawan kita yang belum masuk okey uh, takut terlupa dan sebagainya kan okey alhamdulillah uh, semoga anak-anak belajar semua okey diberikan kesihatan yang baik okey uh, diberikan kesihatan yang baik Diberikan uh, keceriaan, keceriaan, kan? Senyum-senyum selalu. okey jangan stres-stres. okey Insyaallah. Uh, okay, uh, bagi membukati majlis ilmu kita pada uh, pagi ini. okey majlis apa? Kelas PDPR kita pada pagi ini. okey mari kita sama-sama okay, membuka kelas kita pada pagi ini dengan nomor kitab al fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أن أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين رب العالمين Okay semoga Allah memberikan ganjaran yang baik ganjaran Uh, pahala kepada anak-anak semua. Okey, yang mana uh, mujahadah, mujahada dalam hadiri uh, kelas PDR kita pada pagi ini. Sudah mestinya banyak cabaran dia. Okey, bila kita nak masuk kelas ni banyak cabaran yang kita kena tempuh. Okey, uh, kalau anda berjaya masuk kelas, maksudnya anda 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 dah berjaya menempuh cabaran-cabaran tersebut. Okey, uh, dan semoga Allah Swt juga memberikan kita ataupun memudahkan. Okay, anak, anak murid, anak-anak murid untuk memahami okey memberi kefahaman tentang apa yang kita akan pelajari pada pagi ini dan semoga apa cikgu pun okey dapat memberi penjelasan membentangkan apa-apa okey berkaitan tajuk kita pada hari ini kepada anak-anak murid insyaallah okey dan semoga Allah Subhanahuwataala mempermudah mempermudahkan urusan kita okey dunia dan akhirat kita insyaallah Okay, jadi pagi yang berbahagia ini, pagi yang berakah ini. Okey, mari kita semangat ah. Okey, kita semangat kita belajar. Okey, biar kita belajar tu kalau boleh. Okey, anak-anak murid, kita betulkan niat kita. Okey, biar kita belajar kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan apa-apa pun yang kita lakukan, okey, kita niatkan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, moga-moga Okey Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat ataupun memberikan ganjaran okey kepada kita ataupun menjadikan apa yang kita lakukan ini pada pagi ini ataupun dalam kegiatan seharian kita itu dijadikan sebagai amal ibadah kita. Okey jadi apa-apa yang kita buat, kita belajar ke, kita bermain ke atau dan sebagainya, bila kita niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Okey. Okey insyaallah alhamdulillah uh, kita akan sambung balik okey kita akan masuk tajuk baru okey seperti seperti yang tertera Okay, di bawah yang apa tulisan yang bergerak tu dia okay, kita akan masuk tajuk baru okey uh, kita dah selesai untuk bab 6 alhamdulillah okey jadi semoga anak-anak uh, boleh memahami okey boleh menguasai apa yang kita pelajari dalam bab 6 ataupun dari bab 1 sehingga bab 6 insyaallah. Okey, ha, dan jangan lupalah selalu ulang kaji pelajaran. Okey. Ah, ha, okey kita dah sampai ni. Assalamualaikum, saya Ajmal. Okey, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ta okey, alhamdulillah. Ah, ha, ha, suara cikgu jelas ah. Ha? Okey, anak-anak yang ada dalam ha, beronline bersama cikgu pada pagi ini Okey, sesi live bersama cikgu pagi ni cuba respon dulu. Okey, suara cikgu jelas ke? Ha, kita cuba cek apa cek mic dulu ah. Ha. Takut-takut nanti bila cikgu syok-syok mengajar, okey, tengah mengajar dan sebagainya, lupa on mic. Ha, jadi tak dengar suara kan. Jadi cuba komen-komen dulu. Kalau suara cikgu jelas. Sebelum kita mulakan kelas, okey ada beberapa dah akan okay, ada beberapa peringatan ataupun kita kata uh, kerjasama yang di, perlu diberikan okay, daripada anak-anak pelajar semua insyaAllah. Okay, yang pertama anak-anak murid -anak boleh, boleh uh, memberikan ataupun mengajukan soalan kalau ada uh, benda yang tak faham ataupun kurang jelas. Okay, kamu boleh ajukan soalan kamu okay, di ruangan komen yang diberikan. Okay? Uh, tetapi Okey, anak-anak murid hendaklah menggunakan bahasa yang yang sesuai, bahasa yang sopanlah, ah ha, sopan yang baik. Okey, ha, elakkan daripada menanya, bertanyakan soalan yang bukan dalam aa, kita kata rangka apa pembelajaran kita lah. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua, cikgu mohon juga kepada anak-anak murid, okey berikan fokus, okey berikan fokus okay, kepada pembelajaran kita pada pagi ini. Okay. Uh, kalau fokus insyaAllah anak-anak murid boleh cepat ataupun mudah untuk memahami. Okay. Uh, dan pastikan juga lah anak-anak murid okay, sentiasa bersama cikgu okay, daripada awal sehingga ke akhir kelas nanti. Okay. Uh, jangan biarkan cikgu berkeseorangan. Okay, jadi maksudnya uh, komunikasi dua hal itu kena berjalan. Okay. Kena berjalan kalau ada apa-apa pertanyaan ataupun cikgu cuba minta respon Okey, anak apa anak pelajar merespon okey okey uh, alhamdulillah okey jelas alhamdulillah okey okay, kalau jelas alhamdulillah okey satu so, yang kedua yang ketiga a uh, cikgu mohon juga kepada anak-anak pelajar untuk menyediakanlah okey uh, menyediakan peralatan untuk kita belajar yang pertama adalah uh, sudah semestinya adalah buku teks Okey, buku buku teks. Okey, buku teks ataupun mana-mana uh, buku rujukan sejarah tingkatan 1 KSSM. Okey, jadi hari ini kita akan belajar bab 7 berkaitan dengan peningkatan tamadun India dan Cina. Jadi anak-anak murid boleh bukalah. Okey, buka tajuk tersebut dalam bab 7 dalam buku teks ataupun buku rujukan dan uh, kemudiannya sediakanlah buku catatan. Okay, ataupun buku nota, okay, untuk anak-anak menulis, okay, poin-poin penting yang anak-anak boleh uh, perolehi ya daripada sesi kelas kita pada pagi pada pagi ini. Okay, jadi itulah beberapa uh, kita kata peringatan ataupun uh, apa uh, perkara yang anak-anak murid perlu, okay, lakukan sepanjang uh, kelas PDPR kita pada pagi ini. Okey jadi respon itu amat penting. respon itu amat amat penting. Okey jadi biar kita berlaku komunikasi dua halalah kan antara cikgu dengan kamu. Kemudiannya um, kalau ada apa-apa persoalan dan sebagainya jangan malu. Okey jangan malu, jangan segan. Okey boleh bertanya tak ada masalah. Okey sebab bila kita bertanya ni Maksudnya kita tak, kita bukan tak faham tapi mungkin uh, kurang jelas. Jadi kalau kita bertanya mungkin uh, kita boleh lebih jelaskan lagi kan. Cikgu cuba bagi respon, cikgu jelaskan okay, untuk menambahkan kefahaman. Okey ataupun kita kata uh, apa berkaitan apa menambahkan kefahaman berkaitan apa yang kita pelajari lah kan. Okey? Okey baik. Sorry ada. Okey. Okey. Okey, anda sudah bersedia? Anak-anak murid sudah bersedia? Okey, kalau sudah bersedia insya-Allah kita akan mulakan kelas kita. Ah, uh, okey. Jangan lupa ajak lagi kawan-kawan kita mana yang tak dapat. Takut ada yang tercicir maklumat, kan? Okey. Okey baik, jadi kita mulakan kelas kita pada pagi ini. Okey, kita akan masuk berkaitan dengan bab 7, Peningkatan Tamadun India dan Cina. Okay, yang mana sebelum ni kita dah melihat dalam bab 6 tu berkaitan dengan peningkatan tamadun Yunani dan Rom kan aa, yang mana kalau dalam bab 7 bab 6 itu berkaitan dengan tamadun Yunani yang mana aa, tamadun Yunani ni terkenal berkaitan dengan apa dia ah pentadbiran dan memerin pemerintahan okey khususnya berkaitan dengan demo demokrasi okey yang mana demokrasi itu bermula pada zaman kita uh, kata Tamadun Dinani dan kemudiannya berkembang sehinggalah diguna pakai sehingga ke hari ke hari ini. Okey dan kemudiannya dalam Tamadun Rom, apa Tamadun Rom itu uh, kita banyak okey melihat dari segi uh, kita kata uh, kemajuan teknologi ataupun dari segi sudut khususnya dalam seni bina, Okey seni bina yang berada di Rom. Okay, dalam Tamadun Rom, okay, yang mana dalam Tamadun Rom tu mereka uh, menggabungkan, okay, menggabungkan uh, kita, kata, uh, apa, ataupun, uh, kita kata apa kelebihan uh, ataupun kita kata apa teknologi yang ada pada zaman Yunani, okay, Tamadun Yunani dan digabungkan dengan teknologi ataupun kita kata apa penciptaan. Okey daripada tamadun Rom. Okey jadi bentuklah satu kita kata teknologi yang yang baik. Okey yang mana hasil seni bina mereka ataupun ciptaan mereka itu dari segi uh, pembinaan okey ataupun seni bina yang mana kita boleh uh, melihat kita boleh melihat uh, sehinggalah ke hari ke hari ini yang mana rekaan mereka itu utuh. Okey, utuh dan masih berdiri dengan megah pada pada era sekarang. Okey. Jadi baik, untuk hari ini kita akan masuk berkaitan dengan uh, peningkatan tamadun India dan tamadun tamadun Cina. Okey, jadi sebelum itu kita melihat dulu, okey, apa kita akan pelajari di dalam uh, bab 7 ini. Okey, jadi bab 7 ini kita akan mempelajari tiga perkara. Okey, uh, tiga per perkara yang pertama kita akan melihat berkaitan dengan lokasi okey lokasi peningkatan tamadun India dan tamadun Cina okey kita mengenal dulu okey di mana lokasi tamadun India okey di mana lokasi tamadun tamadun Cina okey kemudiannya dalam bab 7 ini juga kita akan mempelajari berkaitan uh, peningkatan tamadun India Okey dalam aspek peluasan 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 kuasa. Okey macam mana Tamadun India ni meluaskan kuasanya. Okey maksudnya dalam aspek peluasan kuasa. Kemudiannya yang seterusnya kita akan melihat ataupun kita akan mempelajari. Okey berkaitan dengan uh, Tamadun China. Okey uh, khusus ataupun kita kata fokus kepada pendidikan. Okey pendidikan. Oke okay, jadi itu dia ada tiga perkara okey yang kita akan pelajari dalam bab tujuh ini. Okey. Ha. Jadi eh uh, okay, kemudiannya cikgu nak jelaskan juga kat sini okey apakah ha uh, okay, elemen organ dapat dapati atau murid-murid perlu dapati okey sempun selepas kita mempelajari bab tujuh ini okey yang mana yang pertama okey kita merumuskan okey kepentingan pendidikan okey merumuskan maksudnya kita boleh uh, menyimpulkanlah okey kepentingan pendidikan ni apa okey jadi kalau disebut dalam ni yang mana kepentingan pendidikan ni sebagai Agen perubahan kepada kemajuan negara. negara. Okey, maksudnya bila satu-satu uh, rakyat ataupun kita kata tamadun itu mempunyai pendidikan, okey, maksudnya dia ada peluang untuk berkembang, okey, uh, membuat perubahan, okey, untuk kemaju kemajuan. Okey, itu yang pertama. Okey, maksudnya anak-anak murid. Okey boleh merumuskan apakah kepentingan pendidikan. Okey. Ha. Kemudiannya yang kedua anak-anak murid perlu dapati ialah menghuraikan kepentingan kerjasama. Okey, apakah kepentingan kerjasama dalam pembinaan sesuatu tamadun. Okey, ha dalam membina tamadun ini kita tak boleh a uh, buat seorang-seorang. Okey. Ha, dalam pembinaan tamadun ini kita tidak boleh buat seorang-seorang Okey, tapi pembinaan tamadun ini memerlukan kerjasama Okey, dari semua pihak Okey, dari semua pihak Tak kiralah daripada pemimpin Okey ha, Pemimpin ataupun pentadbir Ataupun kita kata pemerintah Okey, dengan rakyat Maksudnya kena berganding bahu Berkerjasama dalam membina tamah tamadun. Okey. Kemudiannya yang ketiga, apa benda lagi yang perlu didapati? Okey, berkaitan dengan uh, kewarganegaraan dan nilai sivik ni. yang ketiga adalah menjelaskan kepentingan pemerintah. Maksudnya kita boleh memberitahu, okey, apakah kepentingan pemerintah okey terhadap satu-satu tamadun ataupun kalau melibatkan sekarang negara Okey Yang mana pemerintah yang baik Sebagai satu cara peningkatan tamah, tamadun Okey maksudnya Bila kita mempunyai pemimpin yang baik Okey ha. Jadi tamadun itu akan berkembang Ataupun kita kata akan meningkat Okey ha. Itu dia Jadi ada tiga uh, Elemen kewarganegaraan Ataupun nilai sibik Yang perlu anak-anak murid dapat apa dapati okey sama ada semasa kita mempelajari okey semasa dalam bab tujuh ni ataupun uh, di akhir pembelajaran kita kita nanti okey maksudnya anak-anak murid kena uh, apa memastikan okey anak-anak murid boleh dapat tiga nilai uh, civic ataupun kewarganegaraan ini okey seterusnya apa lagi Ha, kita melihat kepada kemahiran pemikiran sejarah. Okey, kemahiran pemikiran sejarah. Apa, maksudnya kita memahami kronologi dan peristiwa okay, yang berlaku pada tamadun India dan tamadun China. Okey, maksudnya kronologi ini daripada penceritaan daripada awal sehingga akhir. Kemudiannya apa peristiwa-peristiwa yang berlaku okay, dalam tamadun India dan tamadun China? Kemudiannya kita meneroka, kita melihat, kita mengetahui okay, berkaitan dengan keunggulan tamadun India dan tamadun Cina. Okay, kemudiannya kita uh, membuat apa? emigrasi, rasionalisasi. Kan? Okay? Uh, jadi itu adalah beberapa, beberapa, beberapa okay, kemahiran pemikiran sejarah yang perlu anak-anak murid dapati. Okey baik. Jadi kita masuk kepada tajuk yang sebenar yang kita nak pelajari pada pagi ini. Okey berkaitan 7.1, okey kita akan menyentuh berkaitan dengan tamadun India terlebih dahulu. Okey jadi yang mana tamadun India ini merupakan tamadun yang setanding. Okey dengan tamadun Mesopotamia, Okey maksudnya setanding ini sama taraf lah. Okey, aa Okey, ha okey setanding dengan tamadun Mesopotamia, tamadun Mesir dan tamadun tamadun Cina. Okey. Yang mana tamadun di India ini okey mengalami peningkatan yang sangat mengagumkan dalam pelbagai bidang. Okey, maksudnya mereka okey malang mengalami, mengalami okey peningkatan yang sangat-sangat baik. Okey, dalam bidang pemerintahan, peluasan kuasa, ekonomi, kebudayaan, teknologi, serta keagama, keagamaan. Jadi disebabkan pencapaian inilah okay, yang mana dapat meletakkan tamadun India, apa, tamadun India ni okay, di antara tamadun yang terunggul di di dunia. Apa maksud terunggul? kita boleh sediakan sebagai yang terhebatlah okey yang terhebat ha lebih kurang macam tool okey untuk mudah anak-anak murid memaha, memahami okey jelaslah setakat ini berkaitan dengan tamadun India okey ha cikgu berharap anak-anak murid jelas okey kemudiannya kita beralih kepada lokasi serta perkembangannya apa saja kan di mana lokasi dia okey Okey, kemudiannya a uh, kat sini dia kata selepas daripada tamadun Indus berakhir. Ha, tamadun Indus berakhir. Okey, berlaku perubahan dalam perkembangan tamadun India. Okey, maksudnya selepas tamadun Indus berakhir, okey, ada perubahan. Okey, yang berlaku dalam perkembangan tamadun India. Apa dia? Okey, apa perkembangan yang berlaku? Ha, okay, perkembangan yang berlaku okay, apabila uh, pusat tamadun. Okay, pusat tamadun itu uh, ke lembah Genghis. Okay, maksudnya pusat tamadun itu beralih kepada lembah Genghis. Okay, ataupun Ganges. Ha, saya pun nak kata Genghis ke Ganges. Okay, Ganges lah. Okay. Jadi dalam peralihan ini yang mana peralihan ini kita okay, dapat menendahkan bahawa bermulanya uh, satu tahap baharu. Okey, satu tahap baharu dalam tamadun India. Okey, yang mana sebelum ini okey, tamadun India ni berpusat di lembah Indus. Okey, di lembah di lembah Indus. Jadi bila tamadun Indus itu berakhir, okey dan kemudiannya pusat tamadun itu dipindahkan ke Lembah Ganges. Okey, maksudnya di situlah titik tolak. Okey, titik tolak perkembangan. Okey, ataupun kita kata uh, era baru. Okey, uh, era baru dalam tamadun tamadun India. Okey, perubahan ini adalah perubahan uh, uh, perubahan tahap kedua. Okey, perubahan tahap kedua dalam tamadun India serta menjadi asas penting kepada perkembangan dalam tamadun dalam tamadun India. Okey. Jadi cikgu berharap anak-anak murid boleh, boleh faham ha setakat ini. Okey. Ha cuba respon, respon dulu. Kalau tak faham bagi tahu. Okey, kalau cikgu laju sangat pun bagi tahu. Jadi cuba kita boleh perlahankanlah. Okey. Ha okey setakat ni cikgu berharap anak-anak murid boleh faham berkaitan dengan a uh, apa sedikit perkembanganlah okey daripada tamadun Indus itu jatuh okey sebabnya sebelum ini tamadun India ini berada di tamadun tamadun Indus bila tamadun Indus itu uh, berakhir okey maksudnya di situlah berlaku titik tolak di mana tamadun India ini mula berkembang okey apabila pusat tamadun itu dipindahkan ke kawasan lembah Ganges. Okey, nah, di situlah bermula titik tolaknya perkembangan uh, tamadun India. Okey. Kemudiannya perkembangan yang berlaku di sekitar Ganges. Okey, lembah Ganges ataupun pusat tamadun yang baru tu. Okey, yang mana dapat membawa kemunculan kerajaan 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 okey ke lembah Ganges muncullah kerajaan-kerajaan kecil okey yang dikenali sebagai jana pada okey kerajaan kecil yang dikenali sebagai jana, jana telah membentuk okay, mem membentuk yang dikenali sebagai mahajana pada okey mahajana pada jadi itu adalah satu kerajaan yang yang besar okey yang dibentuk daripada kerajaan-kerajaan kecil okey sebagai apa sebagai contoh di situ kerajaan kecil itu, itu adalah janapada okey ha, daripada kerajaan kecil itu membentuklah satu kerajaan yang yang besar yang dikenali sebagai maja majanapada Okey. Kemudiannya, ha, kemudiannya Magadha. Okey, Magadha yang terletak di timur Laut India. Okey. Kemudiannya muncul sebagai kuasa penting. Okey, yang berjaya menguasai kerajaan lain di India. Okey, Magadha ini adalah salah satu kerajaan Okey, yang terletak di timur laut India. Okey, yang berjaya menguasai kerajaan lain di India. Okey, antara tahun 540 sehinggalah 490 sebelum masih Masihi. Okey, jadi kejayaan ini dikaitkan dengan kedudukan Mag apa Magadha. Okey, kedudukan Magadha yang strategik yang berada di lembah Ganges ini yang mana membolehkan mereka mengawal laluan perdagangan utama di sungai di sungai Ganges. Okey jadi kamu boleh tengok peta okey peta di sebelah uh, kanan cikgu. Okey kalau ini kanan cikgu lah. Okey. Nah, ada peta Majanapada. Okey Majana Padang. Okey, ha, ini adalah kawasan dia. Okey, kemudian di bawah ni adalah peta Magadha. Okey, ini adalah kawasan Magadha yang berwarna hijau. Okey. Okey, baik. Jadi kemunculan Magadha ni memainkan peranan penting dalam tahap apa? Tahap perubahan sistem politik ha di di India. Okey, maksudnya bila apa kemunculan Magadha ni Okey maksudnya berlakulah perubahan. Okey secara bertahap okey di dalam sistem politik di India yang per, apa melalui perluasan kuasa okey kemudiannya menjadikan asas kepada kewujudan kerajaan-kerajaan lain. Okey seperti dinasti Nanda, Maurya dan Gupta. Okey maksudnya selepas daripada kemunculan Magadha ni okay, yang mana membawa perubahan dalam sistem politik di India okay, melalui peluasan kuasa okay, dan kemudiannya uh, ianya juga menjadi asas kepada kewujudan kerajaan-kerajaan lain okay, seperti dinasti Nanda, Murya dan Gapu, Gaputa. Apa, uh, sorry, bukan Gaputa, Gupta. Okay. Jadi, um, Ketika tiga dinasti ini, okay, telah berjaya menonjolkan kehebatan, okay, memperluaskan kuasa sehingga membentuk kerajaan dan empire yang yang luas. Okay, jadi ketiga dinasti ya, aa, mereka aa, apa menonjolkan kehebatan, kemudian memperluaskan kuasa mereka sehingga mereka boleh membentuk kerajaan empire yang luas. Okay. Aa, Okey, murid-murid ya. Setakat ni boleh faham ke? Ha, cuba respon kalau anak-anak murid boleh faham, ha, cuba taipkan faham ataupun jelas. Okey? Ha, jangan berdiam diri sahaja, ha. Okey? Ha, pastikan anak-anak murid bersama dengan cikgu, anak-anak murid berada di depan device masing-masing. Okey, sama ada telefon, laptop ataupun PC anda. Okey? Sambil-sambil mendengar apa yang cikgu cakap, okey kamu catatlah maklumat-maklumat penting yang boleh kamu dapati melalui penerangan cikgu. Okey, kamu masukkan dalam buku nota, buku nota kamu. Okey. Okey, kita siapa ni? Fat Fatih Fauzan, faham. Alhamdulillah. Okey, setakat ni Fatih Fauzan jelah yang, yang faham. Yang lain macam mana? Ha, cuba komen-komen dulu, respon. Okey, jangan jadi pasif. Okey, ha, cuba kita aktif. Ha, aktif sedikit. Ha, Okey, supaya anak-anak murid tu tak bosan. Okey, satu lagi cikgu mohon pastikan anak-anak murid fokus. Okey, fokus dalam kelas PDPR kita ni. Okey, ha, tak ada masalah nak minum sambil apa, dengar cikgu, apa, mendengar. Uh, cikgu cakap sambil minum kopi ataupun minum aa, makan biskut dan sebagainya tak ada masalah tapi pastikan telinga okey telinga mendengar dan memahami okey dan sambil mencatiklah okey kalau ingatan tu kuat Allah anugerahkan ingatan kuat aa, mungkin tak perlu catik tapi kena catik jugaklah kan aa, kena catik juga Itu yang paling penting. Okey, kadang-kadang Okey, kalau kita ingat saja ni kadang-kadang sehari paling banyak pun dua hari. Apa tu lupa. Tapi kalau kita menulis, okey, maklumat penting yang kita dapat dalam nota kita, dia takkan hilang. Okey, melainkan buku kamu tu hilang. Okey, tu kelebihan bila kita mencatat. Okey, sebab kalau di sekolah pun, okey, kamu diajarkan setiap orang tu kena ada nota poket. Okey, sama ada kalau ada kuliah ke, ada ceramah ke, ataupun semasa perhimpunan pun, ha, kamu dikendaki membawa ha, not, apa buku kecil kan. Ha, buku kecil tu macam buku apa, notepad kan. Ataupun buku apa, buku hutang tuitan yang kecil kan. Ha, maksudnya untuk kamu mencatik maklumat-maklumat yang diberikan semasa perhimpunan perhimpunan. Okey, tujuan dia apa? Tujuan dia untuklah uh, kita ingin memastikanlah supaya anak, murid kita ni sentiasa alert berkaitan apa maklumat jual yang diberikan. Okey, kalau kita menulis, sudah pasti kita tak akan lupa. Sebab nota tu sentiasa bersama dengan kita kan? Bila kita buka, kita baca, kita boleh refresh balik. Kita boleh ingat balik. Kan? Yang mana sebelum ni kita lupa bila kita buka nota kita, kita baca, kita boleh ingat balik apa yang kita kita pelajari sebelum ini ataupun maklumat yang diberikan kepada kita. Okey, jadi itu pentingnya kita me mencatat. Okey, jangan pula dengar cikgu cakap kan, tetapi tangan duk bawah main handphone. Ha, nah, itu tak maulah. Okey, tak mau macam tu. Okey, adab seorang pelajar. Okey, macam mana? Okey, cikgu yakin dan pasti anak-anak murid sudah sudah mengetahui berkaitan dengan adab seorang murid kepada gurunya. Okey, jadi baik kita sambung ah. Ha? Okey, um, apa welcome to our channel. Faham. Ha, ah, siapa dia ni? Boleh perkenalkan diri tak? Ah, boleh perkenalkan diri tak? Okey. Ha, lupa juga cikgu nak bagi tahu tadi awal-awal tadi. Maksudnya ha, siapa yang ada nama channel dia selain uh, tidak menggunakan nama sebenar, ha, okey diminta untuk memperkenalkan dirilah. Okey supaya cikgu mengetahui kamu siapa kamu kan. Ha, okey. Okey baik, jadi kita sambung berkaitan dengan peluasan kuasa dalam tamadun India. Okey. Jadi dalam kemunculan apa kemunculan pelbagai kerajaan okay dalam tamadun India ni yang kita sebutkan tadi ada beberapa kerajaan yang mana menyebabkan uh, wujudnya persaingan antara kerajaan dalam meluaskan kuasa masing-masing. Okey maksudnya kat sini okey bila uh, muncul pelbagai bukan pelbagai ataupun kita kata uh, muncul kerajaan-kerajaan Okey, kerajaan-kerajaan yang lain dalam tamadun India. Maksudnya contohlah kita kata. Okey, dalam India, dalam tamadun India tu ada lima kerajaan. Okey, ataupun sepuluh kerajaan yang wujud dalam tamadun India itu. Jadi dalam sepuluh kerajaan itu sudah pasti wujudnya persaingan. Persaingan apa? Okey, persaingan dalam meluaskan kuasa masing-masing. Okey, meluaskan kerajaan masing-masing. Okay, bila ada sepuluh kerajaan, jadi mereka masing-masing nak meluaskan kuasa mereka masing-masing. Itu yang dimasukkan dengan persaingan uh, memperluaskan kuasa. Okay, kuasa masing-masing. Jadi uh, perluasan kuasa ini bermaksud usaha yang dilakukan oleh uh, sebuah kerajaan ataupun raja ataupun pemimpin. Okay, bagi menguasai dan memperluas. Okey, pengaruh mereka di sesebuah kawasan okey ataupun uh, usaha untuk mengatasi pihak pihak lain maksudnya di sini okey contoh okey cikgu menjadi pemimpin cikgu ada kerajaan okey sudah pasti cikgu nak mengembangkan lagi uh, kawasan pemerintahan cikgu okey ha uh, cikgu kena pastikan bahawa uh, kerajaan cikgu ini Uh, pemerintahan cikgu ni luas. Okey, macam mana cikgu nak memastikan supaya cikgu memerintah apa kawasan pemerintahan cikgu ini jadi luas? Maksudnya cikgu kena me meluaskan kuasa cikgu. Okey, ha uh, meluaskan pengaruh cikgu di setiap kawasan-kawasan. Okey, setiap kawasan-kawasan yang cikgu boleh luaskan kuasa cikgu ataupun pengaruh cikgu. Ha uh, kan? Okey dan kemudiannya Uh, untuk tujuan mengatasi pihak lain. Okey, maksudnya mungkin dalam zaman Cikgu, dalam kerajaan Cikgu ada lima kerajaan. Okey, dengan, dengan cara Cikgu meluaskan kuasa, Cikgu meluaskan pengaruh di sekitar kawasan ataupun kerajaan Cikgu itu tadi. Maksudnya bila Cikgu berjaya memperluaskan kuasa ataupun pengaruh Cikgu, pengaruh Cikgu di kawasan-kawasan yang berdekatan dengan Cikgu maksudnya dapat menghalang okey pihak lain dalam meluaskan kuasa mereka. Okey guys, Setakat ni boleh faham tak contoh yang cikgu berikan? Okey, boleh nampak? Okey, boleh nampak tak contoh yang cikgu berikan? Okey, ha cikgu harap anak-anak murid boleh nampak lah. kan? Okey, kemudiannya okey, ha ah, Muhammad Luqman. Okey, baik. Okey, okey, okey. Okey, so Okey, pada permulaan, okey dalam penguasa apa peluasan kuasa ini dilakukan secara fizikal. Okey, dilakukan secara fizikal. Okey, ha, namun begitu, okey kemudiannya cara peluasan kuasa ini telah berubah kepada peluasan secara keagamaan. Okey, demi memastikan kesejahteraan dan perdamaian. Okey, yang wujud dalam tamadun, tamadun India. Okey, maksudnya cara peluasan kuasa itu berubah daripada uh, peluasan kuasa secara fizikal okey dan kemudiannya berubah ke arah peluasan secara keagamaan. Okey, uh, meluaskan kuasa dengan agar, agama. Okey, tujuan dia kenapa dia buat macam tu? Okey, untuk memastikan okey tidak berlaku. Okey, tidak berlaku Uh, peperangan, tidak berlaku perebutan, okay, permusuhan okay, dalam tamadun, tamadun India. Okay. Okay, so itu berkaitan dengan kita kata pengenalan lah. Okay, berkaitan dengan peluasan kuasa dalam tamadun India. Jadi kita lihat apakah faktor peluasan kuasa India. Eh, sorry. Maaf. Apakah faktor peluasan kuasa. Apa faktor? Apa kita kata punca? Kan? Jadi terdapat pelbagai faktor okay, dalam peluasan kuasa yang saling berkait. Okay, jadi faktor tersebut termasuklah kekuatan tentera, dasar pemerintahan, sumber manusia, diplomasi keagamaan dan keuangan. Jadi ada lima faktor dalam peluasan kuasa kuasa. Jadi kita lihat satu-satu. Okey. Kita lihat satu satu kekuatan tentera. Okey. Ah ha, faktor kuasa, faktor kuasa pula, faktor peluasan kuasa yang pertama berkaitan dengan kekuatan tentera. Okey. Jadi sebuah kerajaan itu perlu mempunyai pasukan tentera yang ku yang kuat. Jadi maksudnya setiap kerajaan kena ada tentera. Kalau tak ada tentera, okay, mungkin kerajaan itu tak akan bertahan lama. Kalau ada tentera pun tapi tentera itu tak kuat, itu pun salah satu faktor kerajaan itu tidak akan bertahan lama. Okay, tetapi bila sebuah kerajaan itu mempunyai pertahanan yang kuat, ketenteraan yang kuat, okay, akan memastikan Uh, sebuah kerajaan itu okey bertahan lama okey dan mungkin juga akan lebih lebih meningkat ataupun lebih berkembang okey ha uh, jadi pasukan tentera juga digunakan untuk mempertahankan negara daripada serangan serangan musuh okey maksudnya uh, kita kata kalau ada ketenteraan ataupun kita kata tentera digunakan uh, untuk mempertahankan negara maksudnya ataupun kerajaan Okey kalau berlaku perebutan kuasa ataupun peluasan kuasa secara fizikal maksudnya tentera inilah yang akan mempertahankan kerajaan ataupun negara-negara okey daripada ancaman musuh ataupun kerajaan lain ataupun negara lain ha, macam tu okey so itu berkaitan dimasukkan dimasukan dengan kekuatan tentera kemudiannya faktor yang kedua dasar pemerintahan Okey, dasar pemerintahan juga ini memainkan peranan penting. Okey, dalam peluasan kuasa. Okey, maksudnya okey, bila seseorang pemerintah ataupun kita kata uh, raja yang mengetuai okey, kemudiannya raja juga menentukan dasar peluasan kuasa sesuatu ke kerajaan. Macam mana mereka memerintah? Okey, kalau memerintah pemimpin yang baik, memerintah dengan baik. Okey. Ha. Okey. Kerajaan itu mungkin akan lebih berkembang. Okey, lebih ber berkembang. Okey, itu lagi dasar pemerintahan. Kemudiannya yang seterusnya berkaitan dengan apa sumber manusia. Okey, sumber manusia. Okey, faktor yang seterusnya. Okey, sumber manusia yang cukup. Okey, menjamin sebuah kerajaan ditadbir dengan baik dan berke berkesan. Okey, ha, ber berkesan. Kemudiannya diplomasi keuangan, eh, diplomasi keuangan pula, sorry. Diplomasi keagamaan. Okey, pemerintah yang bijak okey tidak bergantung pada aspek ketenteraan sahaja. Okey, ha, tetapi ada kita kata cara lain ataupun kita kata uh, menggunakan aspek keagamaan kemanusiaan, ke okay, mana berperanan dalam memperluaskan kuasa dan pengaruh keraja kerajaan. Okey, uh, itu berkaitan dengan diplomasi keagamaan. Kemudiannya keuangan faktor yang kelima keuangan yang mana setiap perluasan kuasa perlu mendapat pembiayaan yang secukupnya. Okey daripada pembendaraan kerajaan. Okey, maksudnya bila kita meluaskan kuasa kita memerlukan kewangan yang banyak. Okey, sebab apa? Bila kita meluaskan kuasa, kita perlu menjaga. Okey, kawasan yang kita uh, kuasai Okey, pengaruh yang kita kuasai okey untuk menjaga atau untuk me, apa? Uh, memanjangkan hayat okey kerajaan ataupun apa uh, peluasan apa ataupun kuasa yang kita luaskan apa yang kita beri ataupun yang kawasan-kawasan yang kita yang kita tahluki ah ha, lebih kurang macam tulah okey Ha, yang mana tanpa keuangan yang kukuh, okay, usaha dalam meluaskan kuasa ini akan menghadapi kesuka, kesukaran. Okay, jadi itu dia ada lima faktor peluasan kuasa. Jadi anak-anak murid kalau ditanya dalam soalan peperiksaan ataupun soalan ujian ataupun soalan latihan, Apakah faktor peluasan kuasa tamadun India? Okey. Ha, nah, jadi kamu nyatakanlah. Okey. Lima kuasa. Lima faktor peluasan kuasa. Okey. Ketenteraan. Dasar pemerintahan. Sumber manusia. Diplopasi keagamaan. Dan ke keuangan. Okey. Kalau dia kata nyatakan. Kamu nyatakan. Okay, tapi kalau kita nyatakan dan huraikan faktor peluasan kuasa. Maksudnya kamu kena huraikanlah Okay, faktor yang pertama, kekuatan tentera. Apa dia kekuatan tentera ni? Kamu hurailah. Ha. Okay, sebuah kerajaan perlu mempunyai pasukan tentera yang kuat. Okay, pasukan tentera ni okay, untuk menjaga Keamanan negara, mempertahankan negara daripada serangan musuh dan sebagainya Itu contoh Okey Okey anak murid Sebelum kita masuk kepada tajuk yang seterusnya Okey ada apa-apa sebarang pertanyaan Setakat ini anak, -anak murid boleh faham Okey masih boleh follow cikgu Cuba komen-komen dahulu Okey cuba komen-komen anak-anak pelajar yang hadir, anak-anak yang cikgu kasihi, yang cikgu sayangi. Okey, semoga Allah SWT memberikan uh, kemudah fahaman kepada anak-anak pelajar cikgu okey untuk mempelajari apa memahami apa jual uh, apa uh, benda yang dipelajari. Amin. Okey, cuba respon-respon dulu. Okey. ah. Ha. Okey, sebelum kita masuk kepada bentuk perluasan kuasa, cikgu minta respon dulu. Cikgu uh, setakat ni anak, anak murid boleh faham ke? Uh, kalau cikgu laju sangat bagi tahu. Okey. Ha. Uh. Hello, anyone? Okey, ha, uh, kalau faham, okey boleh komen faham. Okey, insyaAllah. Okay, tapi cikgu berharap setakat ni uh, cikgu yakin dan pastilah insyaAllah anak-anak murid boleh memahami. Kan? Okay, uh, kalau ada maklumat penting tu boleh catit. Okay? Okay, baik. Jadi uh, sebelum kita masuk kepada uh, bentuk perluasan kuasa ni. Okay? Uh, tadi kita tengok faktor. Okay, ada lima faktor perluasan kuasa. Jadi sekejap lagi kita akan masuk pula berkaitan dengan bentuk. Apakah bentuk peluasan kuasa. Ha. Apakah bentuk dia? Okey, Fatih Fauzan, faham. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey, jadi sebelum kita masuk berkaitan dengan bentuk peluasan kuasa ini, kita berehat seketika, kita basah-basahkan tekak. Okey, sambil-sambil berehat tu, anak-anak murid boleh lihatlah dulu okey video yang cikgu sediakan ini. Okey, jangan ke mana-mana. Okay, kita berjumpa lagi selepas uh, apa video ini. Jom Tarbiyah Al-Islamiyah Matri ditubuhkan pada 3 Zulhijjah 1407 Hijriah bersamaan 29 Julai 1987 Masihi sebagai sebuah institusi pendidikan Islam. Matri terletak di perkampungan Tunjung Beseri Perlis dengan keluasan 16.5 ekar. Lokasinya di kaki bukit Tunjung dengan landscape sekeliling yang menghijau lagi harmoni dan dikelilingi rumah-rumah penduduk perkampungan Tunjung yang tersusun indah, amat sesuai untuk aktiviti pendidikan. Mahat ini telah diasaskan oleh Allahyarham Datuk Kayabakti Ustaz Dahlan bin Muhammad Zain dan mula beroperasi pada 2 Ogos 1987 bersamaan dengan 7 Zulhijjah 1407 Hijriah. Pengajiannya bermula dengan 17 orang pelajar iaitu 8 lelaki dan 9 perempuan peringkat marhala khasah setara pra-universiti. Kini, Matri mempunyai lebih daripada 46 orang tenaga kerja yang terdiri daripada guru-guru dan kaki tangan sokongan serta lebih 370 orang pelajar. Matri merupakan sebuah institusi pendidikan yang berdaftar di bawah Jabatan Agama Islam Negeri Perlis, JAIPS pada 8 April 1990 di samping itu juga Matri berdaftar di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia sejak 20 Ogos 1994. Selain itu, Matri telah mendapat kelulusan Kementerian Pendidikan Malaysia menerima pelajar antarabangsa sejak 6 April 2003. Visi Matri Matri berazam dan berusaha bersungguh-sungguh bagi melahirkan insan cemerlang, gemilang dan terbilang berteraskan al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merealisasikan kecemerlangan akademik dan keunggulan syakhsiah berdaya maju berdaya saing dan berketerampilan kreatif inovatif dan proaktif untuk membangun din dan ummah Okey, selamat kembali bertemu lagi dengan cikgu. Alhamdulillah. Okey, anak-anak murid masih bersama dengan cikgu. Okey, terima kasih cikgu cakkan. Okey, tahniah. Okey, atas usaha anak-anak murid mujahadah. Okey, sudah tentu banyak cabaran dia kan. Kan banyak cabaran tiba-tiba mengantuklah. Tiba-tiba rasa tak semangat, boring dan sebagainya kan. Tapi alhamdulillah anak-anak murid boleh bertahan sampai setakat ini alhamdulillah. Okey, baik. Jadi sedikit lagi untuk pagi ini kita akan sambung berkaitan kita akan lihat apakah bentuk perluasan kuasa. Okey. Jadi terdapat dua bentuk perluasan kuasa dalam tamadun India. Okey, iaitu perluasan fizikal dan perluasan keagamaan. Okey, jadi ini ingat nama ya. Jadi ada dua bentuk perluasan kuasa. Okey, yang pertama fizikal, yang kedua adalah keagamaan. Jadi kita tengok dulu yang pertama berkaitan dengan uh, fizikal. physical. Uh, okay, jadi perluasan fizikal ini bermaksud perluasan kuasa yang dilakukan oleh seorang apa seorang pula sesebuah kerajaan. Okay, sesebuah kerajaan dalam menguasai wilayah-wilayah yang yang lain. Okay, uh, maksudnya perluasan kuasa dilakukan oleh sesebuah kerajaan. Okay, dalam meluaskan Kuasanya di wilayah-wilayah lain Okey, jadi sebuah kerajaan Yang mampu membentuk sebuah empire Dengan menguasai kerajaan-kerajaan lain Okey, ah, itu maksudnya Okey, yang mana sebuah kerajaan ini Okey, ah, boleh membentuk sebuah kerajaan yang besar Yang mana ah, mereka menguasai kawasan Ataupun ah, apa menguasai kerajaan-kerajaan lain Okey Kemudiannya perluasan kuasa ini dapat dilaksanakan apabila sebuah kerajaan okay, mengakui okay, tahlukan dan akan mematuhi peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan yang menang okay, dan lebih berkuah, berkuasa. Maksudnya macam ni. Okay, bila satu kerajaan A ini, okay, satu kerajaan A dia ada tiga kerajaan. Contoh kita kata ambil tiga kerajaan. Kerajaan A, B dan C. Okey. Ha. Kerajaan A dan B, kerajaan A, B, C ini sebelum ini kita kata adalah sebuah kerajaan yang baru. Okey, sebuah kerajaan yang yang baru. Jadi masing-masing akan mencuba untuk meluaskan kuasa mereka, meluaskan pengaruh mereka. Okey. Jadi peluasan secara fizikal ini ialah yang mana kita kata contoh kerajaan A ini Okey berhadapan dengan kerajaan B dan C okey dengan pelbagai cara sama ada penahlukan, okey rundingan apa kita kata apa pelawaan okey pelawaan maksudnya kerajaan A berjumpa dengan kerajaan B dan C okey mempelawa supaya kerajaan A apa kerajaan B dan C ini Okey, masuk di bawah pemerintahan kerajaan A. Okey, itu maksudnya. Okey, macam tu lebih kurang. Kalau ada sama ada fizikal ataupun kita kata ketenteraan. Okey, kerajaan A okey, menyerang kerajaan B dan menahluki kawasan kerajaan B. Kemudian serta berjaya pula apa berjaya menahluki kawasan B, kerajaan A pula okey, menakluki okey secara fizikal Okey, menakluki kawasan ataupun kerajaan C. Okey, ha, lebih kurang macam itulah. Jadi semoga anak-anak murid boleh nampak kan. Okey, jadi kemudiannya sebuah kerajaan mengakui tahlukan. okey dan mematuhi peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan yang menang. Okey, yang ataupun lebih berkuasa. Maksudnya kalau kita balik kepada kerajaan tiga kerajaan yang disebutkan tadi, maksudnya kerajaan A sudah menang. Okey. Sebab apa berjaya menguasai kerajaan B dan C. Jadi kerajaan B dan C ini okay, perlu mematuhi peraturan. Okay? Ha, perlu mematuhi peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan A. Sebab apa? Sebab kerajaan A ini berjaya menahluki kerajaan B dan C. Okay? Ha, maksudnya dia menang lah. Okay, kerajaan A ini menang. Maksudnya kerajaan B dan C kena mematuhi peraturan yang ditetapkan oleh kerajaan A. Okey, setakat ni boleh nampak ah. Ha? Eh? Jelas kan? Okey. Okey, jadi dalam tamadun India, peluasan fizikal ini dapat disaksikan dalam perkembangan dinasti Nanda. Okey, perkembangan dinasti Nanda. Okey, jadi dinasti Nanda uh, membuat apa? Kita tetap apa dinasti Nanda ni berkembang melalui pelu peluasan fizikal. Okey pada tahun 345 sebelum Masihi sehingga 321 sebelum Masihi. Kemudiannya ada dinasti Maurya. Okey dinasti Maurya okey pada tahun 322 sebelum Masihi sehingga 185 sebelum Masihi. Dan kemudiannya yang ketiga adalah dinasti Gupta. Okey, pada tahun 320 Masihi sehingga 550 Masihi. Jadi ketiga-tiga dinasti ini okey merupakan pemerintah yang telah mencapai tahap tinggi dalam perluasan kuasa. Okey, jadi gabungan antara kekuatan ketenteraan dan dasar pemerintahan okey menyebabkan ketiga-tiga dinasti ini dapat membentuk sebuah empire yang luas di di India. Okey. Ha, setakat ni boleh faham ke? Okey. Okey, jadi dalam zaman dinasti Nanda, okey, dalam zaman dinasti Nanda, Nanda yang mana peluasan kuasa dilakukan dengan kekuatan tentera. Okey, kekuatan tentera. Yang mana pasukan tentera uh, pada dinasti Nanda okey mempunyai 20000 kalvari. okey 20000 kalvari. ha okay. kemudiannya 200000 infanteri dan 3000 tentera bergajah okey so itu adalah kekuatan tentera yang dimiliki oleh dinasti Nanda. Okey. Jadi empire Nanda ini uh, menganjur apa uh, daripada dari wilayah Bengal okey di sebelah timur India hingga ke Punjab di sebelah barat serta wilayah Deccan. Okey Deccan, Pataliputra okey ataupun kalau pada hari ini disebutkan sebagai Patna okay, yang mana merupakan pusat pemerintahan Empire Empire Nanda. Okey. Jadi ada kat sini. Ha ni dia. Okey, dinasti Nanda ni meliputi Punda apa? Punda Vardana, kemudiannya Pataliputra, okey, Vidisha dan kemudiannya Mathura. Okey, ini adalah kawasan dinasti Nanda. Okey. Ha, maksudnya Nanda ni dinasti Nanda ni mempunyai untuk kekuatan tentera. Okey. Okey, so ini adalah kita kata berkaitan dengan a uh, maksudlah. Okey, dinasti ini adalah pemerintahan beraja okey yang berasal daripada satu keturunan. Kemudiannya empire, apa dia empire ni? Okey, empire ni adalah wilayah yang luas yang berada di bawah satu pemerintahan oh, ataupun yeah. kerajaan. Okey, infantry ni apa dia? Infantry. Nah, kalau kita sebut tadi kat sini kan, 200 ribu infantry. Okey, infantry ni adalah tentera berjalan, berjalan kaki. Okey, kemudiannya kalvari. Okey, kalvari ni mempunyai uh, 20 ribu kalvari ataupun tentera berkuda. Ha, jadi, 20 ribu tentera berkuda, 200 ribu tentera berjalan kaki, dan kemudiannya 3,000 tentera bergajah. Okey, untuk dinasti Nanda. Okey. Jadi kekuatan tentera juga menjadi asas peluasan kuasa bagi zaman dinasti Maurya. Okey. Ha, jadi kekuatan tentera ini adalah satu asas penting okay, dalam peluasan kuasa. Okey. Uh, khususnya pada zaman uh, selepas daripada Murya, okey zaman di, apa zaman uh, selepas daripada dinasti Nanda, okey kemudiannya turut disertai juga dengan uh, dinasti Murya. Okey yang mana terutamanya ketika zaman pemerintahan Chandra Chandra Ragu apa Ragu apa Chandra Ragu, Ragu Puta Put, Ragupta Okey Chandra Ragupta Maurya dan Asoka Okey. Ah. Okey, yang mana kedua-dua pemerintah ini berjaya membentuk sebuah empire yang luas, okey, meliputi wilayah Bengal di sebelah timur hingga uh, Hindu Kush. Okey, di sebelah barat. Yang mana pusat pemerintahan juga terletak di Pataliputra. Okey, uh, ini berkaitan dengan ah uh, dinasti Okey. Ah, uh, GST Maurya ni, okey pemerintah dia adalah Chandragupta, okey Chandragupta Maurya dan Ashoka. Okey, jadi ada dua pemerintah bergabung tenaga, bergabung uh, kita kata kepimpinan, okey yang mana mereka berjaya membentuk sebuah kerajaan, okey, uh, membentuk kerajaan yang luas. Okey, seperti yang disebutkan tadi. Okey, yang mana uh, okey ini adalah tadi kawasan dinasti Moria yang berwarna merah jambu ni. Okey, ha, maksudnya ini adalah kawasan ataupun kerajaan yang luas. Okey. Okey, jadi usaha peluasan apa kuasa pada zaman uh, Chandra Chandra Gupta ni, okey Gupta Maurya ni sangat bergantung kepada kekuatan tentera. Okey, yang mana uh, mereka memiliki 900 ten, apa 9000 tentera bergajah. Okey, 30,000 uh, tentera pejalan kaki ataupun kalvari, okey kalvari. Kemudiannya 60, 600,000 infanteri, okey in infanteri. Okey. Kemudiannya, okey setelah memegang kuasa, okey Asoka berusaha menguasai kawasan-kawasan. Yang belum lagi ditahluki di bawah kekuasaan muria. Okey. Maksudnya pada zaman Absoka ni. Okey. Dia teruskan. Usaha dia. Meluaskan kuasa. Okey. Tempat. Aa, meluaskan kuasa di mana kawasan-kawasan yang belum lagi ditahluki oleh empire muria. Okey. Jadi antara kawasan yang masih belum dikuasai termasuklah Kalinga. Okey yang mana Kalinga akhirnya berjaya dikuasai namun jumlah nyawa yang terkorban begitu besar. Okey dalam peperangan. Jadi seramai uh, 150.000 orang telah kehilangan harta benda dan 100.000 orang telah terbunuh. Okey dalam pertempuran. Okey. Jadi keadaan ini telah memberikan kesedaran kepada Ashoka yang mana pemerintahnya berubah Okey menjadi lebih toleran dan bertanggungjawab. Okey selepas daripada aksiden terse tersebut ataupun peristiwa tersebut. Okey jadi ini adalah kita kata kawasan Empire Murya. Okey ataupun dinasti Maurya. Okey yang mana perluasan kuasa pada zaman Gupta diterajui oleh Chandragupta 1. Okey yang memerintah antara tahun 320 Masihi sehingga 335 Masihi. Okey yang mana Patali Putra turut dijadikan sebagai pusat pemerintahan dinasti Gupta. Okey ataupun dinasti inilah okey yang mana Chandragupta satu telah menjadikan ketenteraan sebagai kaedah untuk memperluaskan kuasa hingga mampu menguasai kawasan yang luas. Okey, yang mana menganjur daripada Punjab hingga ke Bengal. Okey, jadi ini adalah daripada Vaishali hingga Patap Patali Putra ini adalah kawasan dinasti Gupta. Okey. Ha. Okey. Okey, jadi uh, itu berkaitan dengan ketenteraan. Kalau kita melihat daripada kerajaan yang apa ataupun empayar yang kita sebutkan tadi okey empayar-empayar yang kita sebutkan tadi okey kebanyakannya uh, apa kebanyakannya diterajui oleh ketenteraanlah okey ketentera ketenteraan okey jadi uh, itu saja daripada cikgu untuk hari ini insyaallah pada minggu hadapan kita akan sambung okey kita akan sambung berkaitan dengan uh, apa aspek yang kedua ataupun faktor kedua dan ataupun bentuk kedua dalam peluasan kuasa berkaitan dengan keagama keagamaan insyaallah okey jadi setakat itu saja pada cikgu untuk hari ini jadi cikgu mohon masa sedikit untuk anak-anak murid mengisikan kehadiran terlebih dahulu okey sebelum kita mengakhiri kelas okey cikgu mohon masa dalam lebih kurang 2 3 minitlah okey Okey, cikgu dah sharekan link kehadiran di ruang komen. Jadi mohon dalam masa dua minit ataupun seminit lah lebih kurang. Anak-anak murid isikan kehadiran dalam link yang cikgu berikan di ruang komen. Okey. Selepas ini sebab lepas ni kamu ada kelas kan. Jadi mohon segeralah. Okey, kamu masukkan nama kamu. Okey, masukkan nama kamu dalam link kehadiran yang cikgu berikan. Okey jadi mohon apa anak-anak-anak murid bertindak segera. Okey masukkan nama kamu dalam link yang cikgu berikan. Okey. Okey dalam masa lebih kurang seminitlah. Ah ha, seminit. Okey. Okey ada lagi kawan-kawan lain yang tak isi ni, mana kawan-kawan yang tak isi tolong isi. Okey baru beberapa orang saja ni. Okey baik anak-anak murid insyaallah a uh, minta maaf cikgu dah terambil masa sedikit. Okey jadi a uh, tolong sampaikan pesanan cikgu kepada uh, guru selepas ini. Okay, cikgu mohon maaf. Okey jadi itu saja apa cikgu hari ini. Cikgu berharap anak-anak murid boleh faham apa yang cikgu sampaikan untuk hari ini. Jadi insyaallah sampai kita berjumpa pada minggu hadapan seperti a uh, Hari inilah seperti apa? hari ini dan jam biasalah. Okey. kelas tetap kita kan. Okey jadi anak-anak murid itu saja. boleh teruskan mengisikan kehadiran? Okey. Yang mana belum isi boleh teruskan isi. Okey jadi kita tangguh dululah kelas kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah al-as. Subhanakallah wa bihamdi, ashadu an la ilaha ilanta wal as inna lisana la fi hus ila allazina amanu wa lis salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sab okey anak anak murid itu saja terima kasih sampai berjumpa lagi pada minggu hadapan okey pada waktu yang sama pada masa yang sama insyaallah jadi daripada cikgu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih berjumpa lagi pada minggu depan